Selatan. Mr. Ragaman! Are you home? Who is Mr. Ragaman? Mr. Ragaman, I brought my sister with me. Can you tell us a story, please? Hari Isnin, kau berkata nak makan lasagna. Okay. Dah sampai kedai, nak tom yum pula. Oh my god. Petang rambu, nak cendol pula. Biar betik. Nasib kau baik, mood aku baik. Terima kasih.